Salam sejahtera dan selamat jumpa kembali dalam channel Cikgu Ruth untuk subjek Matematik Tahun 5. Baiklah, hari ini kita akan lihat satu lagi tajuk yang baru, iaitu Kadaran. Dan kemahiran yang murid akan belajar ialah mencari nilai dengan menggunakan Kadaran. Standard pembelajaran yang murid akan belajar pada hari ini adalah 7.3.1, iaitu murid boleh menentukan suatu nilai yang tidak diketahui dengan menggunakan Kadaran. Sebenarnya tajuk Kadaran ini merupakan tajuk lanjutan daripada tahun 4. Jadi sekiranya murid ada yang tidak faham ataupun lupa tentang Kadaran, murid boleh tonton balik video tahun 4 untuk tajuk Kadaran. Baiklah, kita nampak kat sini satu situasi di sebuah kedai yang menjualkan buah-buahan. Kita nampak kat sini Pak Ali menjualkan apple. Dan apakah harga untuk apple yang Pak Ali jual? Pak Ali menjualkan apple dengan harga murah, iaitu 10 biji apple berharga RM14. Dan kita nampak Salma datang bersama dengan anak dia. Dan Salma ingin membelikan apple. Dan dia tanya kepada Pak Ali, iaitu berapakah harga untuk 2 biji apple. Kita nampak kat sini Pak Ali menjualkan 10 biji apple dengan harga RM14. Tetapi Salma nak beli 2 biji. Jadi berapakah harga 2 biji sahaja? Jadi bagaimana murid nak cari? Sebenarnya ini adalah konsep Kadaran di mana kita perlu cari bilangan apple untuk satu terlebih dahulu, barulah kita tahu berapa harga untuk 2 biji apple. Jadi Kadaran ini sebenarnya ada berkaitan dengan nisbah yang murid telah belajar. Jadi dalam tajuk Kadaran ini, cikgu akan memperkenalkan satu kaedah untuk pengiraan, iaitu kaedah unitari. Kaedah unitari ini akan membantukan murid untuk mengirakan nilai, iaitu murid kena carikan satu terlebih dahulu, carikan satu. Okey, barulah kita akan cari nilai seterusnya. Contohnya di sini ada 3 pengasar. Harga 3 unit pengasarnya adalah RM6. Jadi murid kena cari 1 unit terlebih dahulu. Bagaimana murid nak cari 1 unit? Murid kena gunakan operasi bahagi, iaitu 6 kena bahagi dengan 3. Bila 6 bahagi 3, murid akan dapat sebenarnya harga 1 unit adalah RM2. Barulah kita akan cari harga untuk 5 unit. Baru murid akan gunakan operasi darab. Jadi ingat, dalam kaedah unitari ini murid kena buat operasi bahagi dulu, barulah kita akan buat operasi darab. Kita akan balik ke soalan tadi, iaitu Pak Ali menjualkan 10 biji apple dengan berharga RM14. Berapakah harga untuk 2 biji apple ini? Jadi sekiranya menggunakan kaedah unitari, murid akan melibatkan operasi bahagi dengan operasi darab. Tapi terlebih dahulu murid kena nyatakan apa yang diberi. Okey, diberi kita nampak 10 biji apple adalah sama dengan RM14. Apakah yang dicari? Kita nak cari adalah 2 biji apple sama dengan berapa harga. Jadi di sini apabila kita menggunakan kaedah unitari, kita perlu bahagi. Apa yang bahagi dengan apa? Kita akan ambilkan RM14 ini bahagi dengan 10 biji apple. Barulah kita akan darab dengan 2 biji apple. Ini adalah cara di mana murid boleh buat pengiraan. RM14 akan bahagi dengan 10 biji, baru darab dengan 2 biji. Kita nampak biji dengan biji akan susun di belakang. Ini 2 unit yang sama dan unit yang dicari akan letak di depan terlebih dahulu. Okey, unit yang dicari akan letak di depan. Okey, di sini kita nampak hijau bahagi dengan kuning, darab dengan kuning. Baiklah, kita tengok contoh satu soalan. Kita nampak soalan ni berbunyi, yang berikut adalah bahan-bahan yang digunakan untuk membuat bancuhan sirap. Jadi kita nampak di sini ada ukuran dia, 150 ml parti sirap. Tambah dengan 1.25 liter air, tambah dengan 1 kg gula pasir. Untuk soalannya ialah carikan jisim gula pasir yang diperlu untuk 450 ml parti sirap. Jadi kita nampak kat sini 150 ml parti sirap memerlukan 1 kg gula pasir. Jadi murid kena tulis kat sini 150 ml
memerlukan 1 kg gula pasir. Okey, jadi 450 ml nak perlukan berapa kg gula. Jadi kita dah senarai kat sini seperti kaedah unitari. Selepas tu murid kena gunakan operasi bahagi dan juga operasi darab. Murid tahu tak yang mana kena bahagi dengan yang mana? Kita akan ambil yang belakang, 1 kg bahagi dengan 150 darab dengan 450. Jadi cikgu tulis kat sini 1 kg bahagi dengan 150 darab dengan 450. Okey, kita akan buat bahagi dulu. Jadi sebenarnya 1 bahagi 50 murid boleh tulis dalam bentuk pecahan ya. 1 per 150. Okey, darab dengan 450. Jadi di sini kita nampak sebenarnya 1 ini darab dengan 450 adalah sama dengan 450 per 150. Yang ini senang kan sebab murid boleh menggunakan sistem potong. Kita boleh buangkan sifar kat sini, tinggal 45 per 15. Jadi 45 per 15 ni sebenarnya adalah maksudnya 45 bahagi dengan 15. Kalau murid tak tahu boleh buat bahagi kat luar. 45 bahagi 15. Jadi murid kena bina sifir 15 kat sini. 15 adalah terdiri daripada sifir 1 dengan 5. Okey, 5, 10, 15. Dan di sini 1, 2, 3. Selepas tu cikgu akan gabung. Ini adalah 15 dan 2 tambah 1 adalah 30. 3 tambah 1 adalah 45. Kita dah jumpa kat sini. Jadi kita akan tulis 45 kat sini. 45 di tempat 1, 2, 3. Jadi 3 tolak dan 5 tolak 5 adalah sifar. 4 tolak 4 adalah sifar. Jadi jawapannya adalah 3 kg. Okey, jadi jawapannya sama dengan 3 kg. Okey. Untuk soalan yang kedua, kita nampak kat sini soalannya berbunyi, setiap hari Encik Lam memandukan kereta dari rumah ke pejabat sejauh 36 km. Dia menggunakan 3 liter petrol untuk perjalanan sehala itu. Berapakah jarak dalam km yang dilalui oleh 40 liter petrol? Jadi kita boleh tulis bentuk ayat ini dalam kaedah unitari, iaitu kita akan tulis apa yang diberi. Okey, dia beri 36 km menggunakan 3 liter petrol. Jadi 40 liter petrol ni berapakah jaraknya? Jadi kita nampak kat sini kita punya ayat ada sikit tak betul sebab kita nampak kat sini km dengan liter. Jadi dia susun tak betul. Kita kena terbalikkan dia supaya 3 liter ini susun di depan bersama dengan 40 liter. Sebab kaedah unitari memerlukan murid menyusunkan unit yang sama dalam barisan yang sama. Jadi cikgu akan terbalikkan 3 liter ini di depan. Okey, kita akan padam 3 liter ini di depan dan 36 km ini di belakang. Okey, setelah murid dah dapat, jadi kita ingat unitari ni adalah kita ambil jawapan belakang, bahagi dengan depan dan darab dengan angka di bawah. Okey, jadi cikgu tulis dalam bentuk ayat 36 bahagi 3 darab dengan 40. Okey, selepas itu murid akan pilih untuk buat bahagi terlebih dahulu. 36 bahagi 3. 36 bahagi 3. Ni sifir 3. 3, 1, 3. Okey, 3 tolak 3 sifar. Turunkan 6. 3 darab 2 adalah 6. 6 tolak 6 adalah sifar. Jadi kita dah dapat jawapannya 12 darab dengan 40. Cikgu tulis sama dengan. Jadi 12 darab dengan 40 kita buat di luar juga. 12 darab dengan 40. Kalau murid tak erti nak buat dalam bentuk lazim darab ni, boleh buat dalam bentuk lazim darab serong. Okey, ini adalah kotak leptis yang boleh darab dengan serong. Dan kita akan letak 12 darab dengan 40. 2 darab dengan 4, 8, sifar 8. 1 darab dengan 4, 4, sifar 4.
2 darab dengan sifar, sifar. 1 darab dengan sifar, sifar. Jadi turunkan kat sini sifar, yang ini adalah 8, yang ini adalah 4 dan ini adalah sifar. Jadi kita dah dapat jawapan 480 kilometer. Ini adalah jawapan di mana 40 liter petrol boleh berjalan sejauh 480 km. Baiklah, untuk soalan ketiga, kita nampak soalan ketiga ini berbunyi jadual menyatakan jarak dan tempoh perjalanan sebuah perkhidmatan tren elektrik daripada Ipoh ke Kuala Lumpur. Jaraknya 175 km, tempohnya 2 jam 40 minit. Berapakah jarak yang dilalui oleh ETS ni dalam tempoh 32 minit? Okey, kita nampak kat sini 32 minit dan di sini ada 175 km dengan 2 jam 40 minit. Jadi macam mana murid nak susun? Apakah yang diberi? Kita nampak yang ini adalah diberi dan yang ini adalah dicari. Jadi kita akan tulis yang diberi terlebih dahulu. Kita nak tulis jarak dulu ke nak tulis tempoh dulu? Cikgu cadangkan murid tulis tempoh dulu sebab kita nak cari tempoh kan. Jadi kita akan nyatakan tempoh dulu. 2 jam 40 minit sama dengan 175 km. Jadi kita nak cari 32 minit adalah sama dengan berapa km. Jadi kita tahu kat sini kita akan ambil yang belakang 175 bahagi yang depan dan darab yang bawah. Okey. Oleh sebab 2 jam 40 minit ini dengan 32 minit ini dia agak berbeza sebab ini macam gabungan jam dengan minit ya. Jadi cikgu cadangkan 2 jam ini tukar terus dalam minit. Jadi 1 jam adalah 60 minit, kalau 2 jam adalah 120 tambah dengan yang 40 kat sini tambah dengan 40. Jadi sebenarnya 2 jam 40 minit adalah sama dengan 160 minit. Setelah itu murid tulis dalam bentuk ayatnya iaitu 175 bahagi dengan 160 darab dengan 32. Jadi di sini murid boleh pilih untuk buat bahagi terlebih dahulu. Cikgu tulis dalam bentuk pecahan, lebih senang nak tengok. 175 bahagi dengan 160 darab dengan 32. Di sini cikgu cadangkan murid mudahkan pecahan ini supaya kita akan bahagi dengan nombor yang lebih kecil. Jadi kalau nak mudah, kita boleh bahagikan dengan sifir 5 ya, sifir 5. Jadi 175 ini bahagi dengan sifir 5. 5, 3, 15 dan 7 tolak 5 adalah 2. 1 tolak 1 sifar, turunkan 5. 5 darab dengan 5, 25. Sifar, sifar. Jadi di sini kita boleh potong jadi 35. Kemudian 160 bahagi dengan 5 juga. Okey, 5, 3, 15. 6 tolak 5 tinggal 1. Yang ini sifar dan turunkan sifar. Yang sini adalah 2, 10 dan sifar. Jadi di bawah sini adalah 32. Yang ini akan memudahkan murid untuk buat jalan kira kemudian. Jadi kita tahu kat sini adalah 35 darab dengan 32 bahagi dengan 32. Jadi 32 dengan 32 ni sebenarnya nombor dia sama. Ini sebenarnya kita boleh potong. Okey, sebab 32 kita boleh bahagi dengan 32 sama dengan 1 dan 32 ini bahagi dengan 32 sama dengan 1. Jadi kat sini kita dah nampak kita dah sangat-sangat mudahkan operasi darab bahagi ini. Jadi tinggal jawapannya 35. Sebenarnya murid tak payah kira apa-apa pun sebab kita boleh 32 bahagi dengan 32 sama dengan 1.